Mana Ji? Oh! Nih. Awas kau kan di bangku, udah kau di bangku. Kamu udah di sana sih di bangku lo. Guski, guski. Di sana kana. Kau sura belum? Kata. Mirko ya? Oi oi, tu dubaku. Ini mana kemar dubaku? Di sana tu dubaku. Ya. Kadang tu pindah kere kara day. Așa e veșa pe lac, se dupinate. Carală veșa. Că-i nec pușum zuvali.